Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada Prof Madya Dr Norliza Hassan. Hari ini saya dan rakan-rakan saya yang lain akan membentangkan sebuah poster yang bertajuk peranan guru dalam membantu pelajar menangani masalah kewangan. Ah uh, seperti yang kita ketahui, ah uh, masalah kewangan ni bukan sahaja memberi kesan kepada akademik pelajar tetapi juga akan memberi kesan kepada kesihatan mental para kesihatan mental para pelajar. Oleh itu guru ini merupakan pendidik, pembimbing dan juga penyokong kepada pelajar untuk menangani masalah ini. Dan dalam post kali ini kami ada menyediakan tujuh poin utama yang akan kami bentangkan. Jadi saya akan mulakan pembentangan yang pertama ataupun isi yang pertama yaitu peranan guru sebagai pelaksana pendidikan literasi kewangan dan kemahiran hidup aa, terdapat tiga poin utama dalam aa, isi yang isi ini yang pertama yaitu integrasi ilmu kewangan di mana aa, para guru boleh aa, melaksanakan pembelajaran seperti ekonomi rumah tangga dan pendidikan Islam dalam aa, pendidikan rumah pendidikan aa, subjek ekonomi rumah tangga ni para guru boleh memasukkan uh, pembelajaran uh, yang berkaitan dengan kewangan dan pengurusan bajet seperti membezakan di mana keperluan dan kehendak untuk memastikan pelajar ni boleh menguruskan kewangan dengan lebih, lebih baik. Kemudian aktiviti praktikal di mana uh, dalam aktiviti ni guru-guru boleh melibatkan penyediaan bajet, simulasi perbelanjaan dan perbandingan harga untuk membantu uh, para pelajar Uh, apa ni para pelajar uh, menangani masalah kewangan dalam kehidupan seharian yang mereka boleh gunakan. Kemudian yang ketiga sesi pendedahan profesional. Contohnya uh, para guru boleh mengadakan uh, ceramah ataupun uh, bengkel bersama AK AKPK, institusi kewangan dan juga agensi zakat supaya para pelajar ni di diberi lebih banyak pendedahan tentang isu-isu pengurusan kewangan. Dan uh, isi yang terakhir itu pemumpukan celik kewangan di mana uh, boleh para guru boleh meningkatkan kesedaran pelajar asna untuk berbelanja secara berhema dan bertanggungjawab. Di dalam kes ini para guru boleh menerapkan uh, konsep keperluan dan kehendak di mana para pelajar perlu uh, membeli barang keperluan terlebih dahulu terlebih dahulu dan uh, boleh memberi barang kehendak sekiranya mereka rasakan mereka berkemampuan dan sekian terima kasih daripada saya. Bagi poin yang kedua pula itu pengurusan akses kepada bantuan dan sumber sokongan bantuan dan permohonan kewangan ini, guru membimbing bul, uh, guru membimbing pelajar ini mengisi dan menghantar permohonan bantuan seperti zakat di mahasiswa RMT bantuan PBT dan tajaan luar. Ini dapat membantu meringankan beban keluarga dan memastikan pelajar dapat terus bersekolah. Selain itu, penyertaan program sekolah, di sini pelajar asnaf ni uh, boleh dijadangkan untuk menyertai program bantuan pakaian, alat tulis, makanan dan kelas tambahan percuma. Uh, ini memastikan mereka mempunyai keperluan asas untuk pembelajaran yang berkesan. Di samping itu, jaringan dengan agensi luar ni guru boleh membantu untuk menghubungkan pelajar dan keluarga mereka dengan agensi seperti Lembaga Zakat Negeri, MAIWP dan institusi kebajikan untuk mendapatkan sokongan tambahan dari luar. Seterusnya, menjamin pembelajaran. Dengan segala bantuan yang diberikan ni, pelajar APNAS asnaf dapat belajar dengan tenang tanpa beban kewangan yang mengganggu fokus dan motivasi mereka. saja okay, dari poin. Jadi secaraiknya uh, bagi poin ketiga ialah sokongan psikososial psyko dan pembangunan sahsiah pelajar. Jadi okay, sebagai seorang guru kita ni bukan saja uh, mengajar akademik tapi juga membentuk emosi dan sahsiah pelajar. Di okay, pertama sekali guru memainkan peranan penting dalam sokongan emosi. Si ramai pelajar yang rasa rendah diri atau malu nak minta memerlukan bantuan, uh, especially dalam bidang dalam kewangan lah sini gurulah kena membantu untuk tingkatkan keyakinan mereka dan jadikan mereka ni rasa selamat dan diterima seterusnya kita juga boleh uh, membangunkan semangat positif dalam diri pelajar dorongan seperti macam uh, cara orang kita jangan putus asa tu pun lah boleh menampakkan benda terkecil tapi dia sangat memberi impak kepada uh, pelajar tersebut lah. seterusnya ialah inspirasi melalui teladan guru perlah tunjukkan sikap positif jujur rajin dan bersabar bila pelajar-pelajar nampak contoh-contoh yang baik ni mereka pun akan ikutlah uh, sikap positif tersebut akhir sekali ialah cegah gejala sosial uh, bila pelajar stres kerana tekanan kewangan mereka lebih cenderung terlibatkan dengan perkara negatif seperti bontem, mencuri. Jadi guru ni boleh membantu kenal pasti dan tangani awal lah sebelum benda jadi serius. Okay, seterusnya kita pergi kepada uh, poin keempat iaitu menjalin jaringan sokongan bersama komuniti dan ibu bapa. Mendidik anak ni bukan hanya tugas guru semata-mata, ianya tugas seluruh komuniti. Jadi guru perlu membina kerjasama erat dengan ibu bapa Seperti NGO, masjid-masjid dan alumni Jadi bila adanya hubungan baik dengan komuniti ni Dia akan jadi lebih mudah untuk dapatkan bantuan dan sokongan kepada pelajar Seterusnya ialah uh, kita boleh dapatkan bantuan tambahan Seperti majlis tajaan tuition, pakaian sekolah dan makanan percuma kita juga boleh jalinkan jalankan kempen prihatin seperti program anak angkat pendidikan ataupun back to school yang boleh membantu pelajar asnaf bersedia untuk ke sekolah dengan lebih yakin. Yang akhir sekali ialah kita tanam tanggungjawab bersama kerana isu kewangan pelajar ni bukannya hanya urusan uh, pihak sekolah semata-mata tapi tanggungjawab semua demi masa depan anak-anak muda sekarang. Okay, itu saja. Okay, baik terima kasih Eli seterusnya saya akan teruskan untuk isi kelima iaitu um, guru boleh mendorong penglibatan pelajar dalam aktiviti keusahawanan sekolah jadi uh, yang pertama adalah dari segi galakan jadi guru perlulah menggalakkan pelajar asnaf ni untuk menyertai program seperti yang pernah hari kantin sekolah lepas tu mungkin boleh juga sertai apa nama dia projek koperasi sekolah jadi dia dapat memberikan peluang kepada pelajar ni untuk um, menjana pendapatan kecil sambil dia orang um, menimba pengalaman asas keusahawanan. So contohnya dia orang boleh uh, jual makanan ringan ataupun hasil tanaman daripada kebun sekolah. Uh, Sekurang-kurangnya dia orang dapat um, menjana pendapatan kecil lah secara berdikari. Seterusnya um, guru ni tak bolehlah nak macam memberi galakan je dia juga perlu um, menjadi mentor. Uh, contohnya membimbing pelajar dari segi praktikal. Contohnya macam macam mana nak sediakan modal, macam mana nak uruskan stok dan keuntungan, lepas tu macam mana nak kenalkan dia orang dekat asas pemasaran. Jadi hasilnya, pelajar ni bukannya dapat duit tambahan je, tapi juga dapat pendedahan awal tentang dunia perniagaan. Uh, isi yang keenam adalah pengenal pastian dan pemantauan pelajar asnaf. Di mana selain daripada mendidik dan memberi peluang, guru juga perlu macam pekalah tentang keadaan murid tersebut. Jadi yang pertama adalah pengenal pastian. Jadi guru boleh kenal pasti uh, ataupun pantau lah murid ni. Uh, boleh memerhati dari segi tingkah laku harian dan keadaan fizikal pelajar di mana ada pelajar yang macam tengok baju dia macam lusuh ke apa ke, tak bawa bekal ke uh, selalu tak cukup duit ke nak pergi kantin so ni mungkin adalah salah satu petunjuk lah di mana pelajar tu menghadapi masalah kewangan lepas tu <coughs> yang kedua adalah pengumpulan maklumat jadi langkah seterusnya adalah dengan mengumpul maklumat secara berhati-hati dan beretika di mana guru ni boleh melakukan melalui per pemerhatian uh, perbualan peribadi, semaklah latar belakang pelajar tu ataupun mengadakan sesi kaunseling. Apa yang penting adalah guru ni perlu macam nak approach pelajar tu secara berhemah supaya pelajar tu tak rasa macam malu ataupun terasing. Uh, seterusnya adalah kerjasama unit sokongan di mana uh, guru ni tak bolehlah bila dah kenal pasti pelajar yang kurang mampu ni dia tak boleh nak bertindak sendiri mestilah ada unit sokongan dia macam bekerjasama dengan unit HAM, Hal Ewan Murid ataupun uh, counseling. So uh, untuk ambil tindakan yang seterusnya lah macam uh, bagi bantuan makanan ke, pakaian ke ataupun bagi zakat ke dan sebagainya. Uh, itu saja. Okay, bagi poin yang terakhir iaitu poin ketujuh, mengutamakan pelajar asnaf dalam peluang pendidikan tambahan. Pertama, dari segi peluang pendidikan tambahan ni, guru memastikan pelajar asnaf tidak tercicir daripada kelas tambahan, program peperiksaan dan bagi akademik. Ini penting supaya mereka ni mendapat peluang yang sama seperti pelajar lain untuk mencapai kecemalangan dalam pembelajaran. Seterusnya, guru guru turut membantu untuk mengatasi kekangan yang dihadapi oleh pelajar. Sama ada dari segi kewangan atau mas, ataupun masa. Sebagai contoh, Guru ni akan membantu memohon pengecualian yuran atau menyusun semula jadual agar pelajar ni boleh menyertai program tanpa sebarang tekanan. Ya, akhir sekali, melalui bimbingan individu, pelajar asnaf ni diberikan perhatian khas melalui program mentor menti. Dalam program ini, pelajar ni dipantau secara lebih dekat agar mereka rasa dihargai, dibantu dan setiasa diberi semangat untuk terus berusaha dalam pembelajaran. Terima kasih. bahawa ya, itu ko itu ko dalam kalangan pelajar ni bukanlah kepentingan. Tetapi eh uh, tekanan kewangan ni dia bukan sahaja boleh menyekat pencapaian akademik tetapi juga boleh menjejaskan uh, kesihatan mental mereka, sasi diri dan juga masa depan pelajar. Jadi dalam konteks poster ini yang telah pun kita bentangkan di mana kita boleh lihat guru ni sangatlah memainkan peranan yang penting Aa, sebagai seorang pembimbing, penyokong dan juga mentor kepada para pelajar ni menangani masalah kewangan. Oke, okay, sebagai sepanjang pembentangan ni kita telah lihat tujuh poin utama yang telah pun kita bentang. Jadi yang pertama saya saya ringku ringkasanlah aa, bermula dengan pelaksanaan pendidikan literasi kewangan dan kemahiran hidup yang bertujuan untuk memupuk kesedaran awal tentang nilai wang, cara berbelanja cara berbelanja dengan bijak dan tabiat menabung pendidikan ni membantu membentuk pelajar yang lebih bertanggungjawab terhadap kewangan mereka walaupun mereka ni masih berada di bangku sekolah kemudian yang kedua guru guru juga berperanan dalam mengurus akses kepada bantuan dan sumber kewangan ini termasuklah memimpin pelajar dalam memohon bantuan seperti zakat ampi dan juga tajaan serta memastikan para guru ini tidak tercicir. dalam pendidikan hanya disebabkan oleh kekangan kewangan. Tentu guru ini juga mereka berupaya menjadi penghubung kepada menjadi penghubung antara pelajar dengan agensi luar seperti MAIWP dan juga lembaga zakat yang boleh menyediakan pelbagai bentuk bantuan kepada para pelajar. Yang seterusnya sokongan emosi dan juga pembangunan sahsiah dalam aspek yang tidak boleh diabaikan di mana guru bukan sahaja mengajar tetapi juga membina keyakinan pelajar, memberi semangat dan juga menjadi pendengar yang baik. Ini penting supaya para murid ni mereka tidak berasa rendah diri disebabkan masalah-masalah kewangan yang mereka hadapi. Dan yang seterusnya peranan guru ni turut, turut diperluas dengan kerjasama dengan komuniti dan ibu bapa sama ada melalui program tanggungjawab sosial, kempen kebajikan atau penglibatan NGO. Jadi jaringan ini dia boleh membantu uh, mencipta sistem sokongan yang lebih menyeluruh dan berkesan kepada pelajar. Dan seterusnya kita juga tidak boleh menafikan bahawa uh, peranan guru dalam menggalakkan aktiviti keusahawanan di peringkat sekolah di mana aktiviti sebegini uh, membantu memberi peluang kepada pelajar asnaf menjadikan pendapatan secara kecil-kecilan dan belajar tentang nilai usaha, kreativiti dan juga pengurus pengurusan kewangan sendiri. Dan seterusnya guru juga perlu sentiasa memantau dan mengenal pasti pelajar asnaf yang memerlukan perhatian khusus. Dan akhir sekali perlu sebagai seorang guru ini mereka perlu mengutamakan pelajar asnaf dalam peluang pendidikan tambahan seperti kelas malam, bimbingan akademik dan juga program mentor menti. Ini penting untuk memastikan pelajar tidak ketinggalan dalam pelajaran hanya disebabkan latar belakang ekonomi yang sukar. Ini secara keseluruhannya guru ini bukan sahaja menyampaikan ilmu malah menjadi tonggak utama dalam menyantuni dan memimpin pelajar yang berhadapan dengan masalah kewangan dengan pendekatan yang menyeluruh merangkumi aspek akademik uh, e emosi sosial dan juga praktikal di mana uh, aktiviti uh, sekiranya aktiviti yang telah pun kita huraikan ini dapat dibuat dapat dilakukan oleh guru dapat melahirkan pelajar yang lebih seimbang berdaya saing dan juga bersedia menghadapi cabaran masa depan dan sekian saja pembentangan daripada kumpulan kami dan saya mengucapkan terima kasih di atas kerjasama semua untuk menjelaskan dengan lebih lanjut tentang poster kita sekian dan terima kasih